Ilmu adalah sama dengan duit. So sebenarnya shortcut untuk kita berjaya adalah cari satu mentor dan follow 100% apa yang dia buat. So dalam perniagaan ni pun sama juga. Kalau kita nak income puluhan ribu, so kita tanya dengan orang yang achieve income puluhan ribu tu macam mana dia buat dan kita ikut apa yang dia buat. Sebab ilmu memang sama dengan duit. Dan yang kedua, kita kena pandai manage ataupun kawal hutang kita. So kita kena tahu hutang kita yang banyak kita buat, hutang yang baik ataupun hutang yang tak baik. Sebab apa? Hutang yang baik adalah hutang yang akan masuk duit ke dalam poket kita. Contoh kalau katalah kita buat hutang ASB, walaupun dividen tak banyak tapi dia consider hutang yang baik dengan syarat interest kita lebih rendah daripada dividen. So itu pun consider hutang yang baik sebab dia akan masukkan duit dalam poket kita. Ataupun hutang kita beli rumah dan kita sewakan, so itu pun adalah hutang yang baik. Hutang yang tak baik adalah hutang, contoh seperti hutang kereta. Sebab kalau dalam kewangan, hutang kereta hanya boleh 15% daripada total income kita. Tapi sebenarnya ada yang buat 50%, 60% daripada hutang, total hutang kita. So that's why kita kena tahu hutang ni supaya kita boleh kawal. Kita buat banyak hutang baik supaya hutang baik ni dia boleh cover balik hutang yang tak baik. Dan seterusnya adalah cash flow. Cash flow ni memang penting. Sebab apa? Cash flow ni yang akan bagi kita motivasi. Cash flow ni adalah life sesuatu bisnes. Profit bersih yang kita dapat tu. Dan seterusnya, kita kena fikir perkara yang mungkin negatif bakal berlaku supaya perkara tersebut tak berlaku. Contohnya, kalau aku tak buat macam ini, cash flow aku akan jadi lebih teruk lagi. Kalau aku tak increase aku punya prospecting, tak increase aku punya sales, so akhirnya aku punya cash flow akan jadi lebih teruk. So tak boleh buat macam tu. So that's why kadang-kadang bila kita fikir negatif ni, dia macam satu positive pressure akan push kita untuk kita bertindak. Dan seterusnya adalah speed. Zaman sekarang adalah zaman speed. Kalau dulu kita boleh buka kedai saja, orang datang kedai kita. Tapi zaman sekarang dengan competition yang banyak, siapa yang paling pantas hantar kat rumah customer, dia akan menang. So that's why kita nampak sekarang ni Foodpanda berlumba-lumba, GrabFood berlumba-lumba untuk pantas hantar ke rumah customer. Dan seterusnya adalah bahasa. Kita pun kena belajar bahasa perniagaan. Contoh dalam perniagaan ni kita kena belajar bahasa TIAP, kita kena kuasai semua bahasa financial, bahasa cash flow yang mungkin kita tak pernah menggunakan dulu. So that's why bahasa ni bila kita belajar, kita dah dalam in the team. So that's why bahasa ni kita kena belajar untuk kita mahir tentang kewangan, bahasa kewangan, termasuk bahasa kewangan. Dan seterusnya adalah bila buat satu perkara, team memang penting. Sebab team yang akan tolong kita, team yang akan guide kita, team yang akan motivate kita bila kita demotivation. Dan seterusnya, kita kena ada ability untuk print duit kita sendiri. Apa maksud print duit kita sendiri? Adalah kita kena ada ability untuk create income kita sendiri. Kita kerja tak apa, tapi kita kena belajar macam mana untuk kita create income kita sendiri.